Okay, then we can finish very fast. Today's lecture is toothpaste and toothbrush. Toothpaste is really representative product of anatomy. This is not normal toothpaste because include very high technology. Maybe as you know, especially this toothpaste include highest quality propolis. Actually, the propolis from beehive, the propolis effect antibacteria, anti-inflammation, and make high immune system and antioxidant. Yeah, very, very effective ingredient and very expensive. That's why usually propolis toothpaste very expensive. In Korea, 100 gram 70 ringgit normally average 70 ringgit 100 gram because the propolis is really expensive ingredient, but 70 ringgit toothpaste not highest quality propolis, not pure propolis, and very small amount propolis only. But Atomy propolis, very big amount and really highest quality propolis. And normally propolis character is oil solved. But Korean government research institution, the KERI, make water solved with special patent technology. So Atomy propolis is the most effective toothpaste toothpaste. Yeah. And not only include propolis, but also mastic gum and tinct and so on. Good for our gum. And every ingredient natural. So very safe. And fluoride also highest quality fluoride. That's why fluoride usually break our teeth and our gum, make weak. But Atomy toothbrush is very safe. I will show you later the video YouTube. Yeah. So Atomy toothpaste like this, very high quality ingredient and high technology and big amount propolis, but very cheap. Only 200 gram, only 12 ringgit above. 12 ringgit above. Yeah, very cheap. And Atomy toothbrush also one of representative product of Atomy. This toothbrush, usually toothbrush make bacteria and virus
more than toilet. If you brush your teeth with the bacteria toothbrush, your mouth immune system weaker. So virus, bacteria can come into your body, stomach or trachea. Our mouth immune system strong, then some bacteria, virus die first in our mouth. So mouth immune system really, really important. Some people who have weak mouth immune system, sometimes teeth rotten very fast, and sometimes shake, and your gum swollen and get many inflammation. That people weak body get cough very fast and have many disease. That's why we need to keep our inside mouth high immune system. Atomy toothpaste make your mouth high immune system. Not only toothpaste, but also toothbrush help to keep high immune system in your mouth. Because virus, bacteria, toothbrush make your mouth, not only mouth, but also healthy, make weak immune system. So in Korea, many company make sterilizer for toothbrush. But Korea broadcast already researched with toothbrush sterilizer. The sterilizer, they figure out the sterilizer make toothbrush more bacteria. Oh, basically, you need to translate because Rita and Michelle here. Terima kasih ya Rita dan Michelle dapat join kita malam ini. Yeah. Sekarang Helen sedang cakap tentang berus gigi atomi. Yeah. So dia cakap sebenarnya berus gigi kita mana-mana jenama juga. Berus gigi mengumpul banyak itu bakteria dan itu virus. Oleh itu untuk mengguna berus gigi yang betul sangat penting kerana bakteria jika dia masuk ke dalam mulut kita, dia akan masuk ke badan kita juga. So sekarang Helen sedang cakap tentang setengah orang untuk kasih bersihkan berus gigi mereka. Mereka masuk ke dalam sejenis larutan. Larutan ini atau sejenis mesin di mana dia boleh membasmi kuman di dalam berus gigi mereka. Yeah, continue. But Atomy toothbrush include 99.9% gold, pure gold. Berus gigi Atomy dibuat daripada 99.9 emas tulen.
this gold antibacteria, antivirus itself. Mengapa berus gigi Tommy menggunakan emas untuk membuat berus-berusnya? Kerana emas mempunyai ciri-ciri antibakteria. And Tommy toothbrush, the plastic handle part plastic, also pure plastic. So difficult to grow bacteria and virus in here. Dan plastik yang digunakan untuk membuat berus gigi Tommy, plastik itu ialah plastik berkualiti. Oleh itu, bakteria susah nak membiak di dalamnya. Tommy toothbrush plastic, same ingredient with feeding bottle. Plastik yang digunakan untuk membuat berus gigi Tommy sama dengan plastik yang digunakan untuk botol susu bayi. And Tommy toothbrush, the tip, round cutting tip. Dan hujung setiap berus berus gigi Tommy, hujungnya bulat. Disebabkan dia bulat, dia tidak akan cucuk ke dalam gusi kita. Usually, another toothbrush brush make like this. This brush part also one of plastic and just make cutting like this. Then this plastic broken. Then the shape very sharp. Berus gigi jenama yang lain, setiap berusnya dibuat daripada plastik. Oleh itu, mereka hanya lepas mereka sambungkan itu plastik ke dalam itu berus gigi, mereka gunting plastik itu. Disebabkan gunting yang bila mereka potong tidak setara, oleh itu setiap hujung berus jenama yang lain tajam. This sharp toothbrush tip hurt your gum and teeth. Disebabkan jenama yang lain hujungnya tajam, hujung ini akan melukai gusi dan gigi kita. But Tommy toothbrush make the tip round the cutting like this. Tapi hujung setiap berus di dalam berus gigi Tommy hujungnya ialah bulat. So Tommy toothbrush very safe with teeth and gum, and the effect massage effect in your gum. On your gum, so make your gum healthy. Disebabkan hujungnya bulat, hujungnya di setiap kali kita berus, hujungnya seperti sedang urut gusi dan gigi kita. Disebabkan itu, gusi kita akan lebih sehat. So, Tommy toothbrush can make your mouth healthier. Oleh itu, berus gigi Tommy boleh menyehatkan gigi dan mulut kita. And Tommy toothbrush brush, super slim brush. So you can brush your teeth very clean.
So disebabkan ia super slim, dia boleh lebih berkesan untuk membersihkan gigi kita. Okay, Wesley, can you share? Okay. Sekarang kita masih cakap tentang berus gigi kita. Berus gigi kita, selain daripada apa yang diceritakan oleh Helen, berus gigi kita juga ada cap halal dan juga batang ini ya disebabkan dibuat daripada plastik yang berkualiti. Oleh itu, bila kita berus, lama-kelamaan ini plastik tidak akan menjadi rapuh dan menjadi sisa-sisa plastik. Kalau kita beli itu berus gigi yang murah, itu plastik, lama-kelamaan dia akan rapuh menjadi sisa-sisa kecil. Bila kita berus, itu sisa-sisa plastik pun masuk ke dalam mulut dan badan kita. So, itu berbahaya. Yeah. Dan juga nanti kita akan suruh Heidi ya kongsi testimoni dia juga. Dan juga berus gigi kita walaupun sangat berkualiti, tetapi harganya sebatang hanya RM4 lebih saja. Ya, yeah. So kalau dibandingkan dengan berus gigi jenama lain yang berkualiti, harganya lebih daripada RM10 ke atas. So ramai orang mampu membeli berus gigi Atomy. Dan juga cakap tentang pasal ubat gigi kita. Ya, apakah kelebihan ubat gigi Atomy? Nombor satu, ubat gigi Atomy dia mengandungi propolis. Propolis dia mempunyai ciri antibakterial, anti keradangan dan juga dia juga boleh melindungi gigi kita supaya sehat dan kuat. Of course, katakan kalau gigi kita sudah reput dan rosak. Kalau kena cabut, apa boleh buat? Kita kena cabutlah. Tapi gigi yang lain, dia boleh melindungi gigi kita. Tetapi ada kes di mana mereka yang ada gigi yang goyang dan gusi yang bengkak, lepas mereka guna ubat gigi ini, gigi mereka tidak goyang lagi dan gusi balik ke normal. Gusi berdarah pun dapat dibantu oleh ubat gigi ini. Dan lagi satu ciri istimewa tentang ubat gigi Atomy ialah dia mengandungi ekstrak teh daun hijau. So ekstrak teh daun hijau ini akan membantu untuk menyegarkan nafas kita. So untuk mereka yang selalu ada nafas berbau, mereka guna ubat gigi ini, dia akan bantu. Dan juga selain daripada ini, saya boleh tunjuk juga apa ciri lain tentang kebaikan ubat gigi kita di sini. Ubat gigi Atomy juga dapat membantu kalau kita mempunyai bisul-bisul atau luka di dalam bibir kita, di dalam mulut kita. Dan juga dia dapat membantu, katakan kalau ada kes di mana mereka sudah cuba kalau digigit nyamuk ke atau ada luka, mereka guna ini ya, dia dapat bantu penyembuhan. Ini ialah beberapa itu pengalaman mereka yang sudah guna. Oh ya, yeah. Lagi satu ciri yang sangat istimewa tentang ubat gigi Atomy ialah dia boleh bantu gigi nilu. Daripada kalau kita cakap daripada 10 orang yang kita temui ya, sekurang-kurangnya 7 orang ada gigi nilu. Sama ada bila dia makan sejuk nilu atau minum panas pun nilu. Oleh itu kebanyakan kali doktor gigi recommend mereka beli Sensodyne. Sensodyne ini dia punya rasa tidak berapa enak. Saya tidak berapa suka juga. Selain daripada rasanya, saya sudah cek di itu farmasi. Sensodyne, dia tidak sampai 200 gram. Mungkin ada, tapi
tapi sangat mahal. Yang saya cek di supermarket, farmasi, 170 gram harganya RM17 ke atas. Tetapi kita punya ubat gigi 200 gram harganya RM12.80 saja. So kita boleh tengok bahawa ubat gigi kita lebih economical lah, lebih berbaloi. Dan juga banyak orang katakan kalau gigi mereka milu, mereka disuruh beli Sensodyne. Lepas tu kalau mereka ingin putihkan gigi mereka, mereka kena beli Colgate whitening contohnya. Dan katakan kalau nafas berbau, mereka kena beli Listerine spray. Dan katakan dalam satu keluarga, kanak-kanak akan guna satu jenama ubat gigi. Mungkin ibu bapa akan guna lagi satu jenama. Nenek, datuk lagi satu jenama. Ya, abang, kakak guna lagi satu jenama. So dalam satu keluarga, kita akan dapati ya, ada banyak jenis jenama ubat gigi yang digunakan. Tetapi kesemua ubat gigi ini boleh diwakili oleh ubat gigi Atomy. So kalau sekeluarga ingin guna berus gigi, ubat gigi ya, untuk gigi sensitif, untuk putihkan gigi, untuk nafas berbau, dan bahan-bahan yang di dalamnya semua semula jadi. Oleh itu kanak-kanak pun boleh guna dan dia tidak begitu pedas. Dengan itu sekeluarga boleh guna satu jenama ubat gigi saja, dari situ boleh jimat duitlah. Dan juga menurut World Health Care UK Info, dia kata di dalam Colgate, ubat gigi Colgate, dia mempunyai sejenis bahan kimia yang boleh menyebabkan orang dapat kanser. So kita kena berhati-hatilah. Ya, tetapi ubat gigi Atomy, semua bahan-bahannya ialah semula jadi, alami. Oleh itu kalau kita tertelan ubat gigi Atomy, tak perlu takut. Tiada masalah. Ya. Kes ini ya, di mana dia tangannya kena minyak. Oleh itu dia terus sapu itu ubat gigi Atomy dan lepas tu tangannya okey sudah. So ada banyak kegunaan selain daripada memberus gigi kita. So kita boleh kata sebenarnya sangat berbaloi kalau kita membeli ubat gigi Atomy. Dan juga berita yang paling bagus ialah kalau kita terus beli ubat gigi Atomy, termasuk berus gigi Atomy, setiap kali kita beli ada PV dan lama kelamaan ini PV akan membawa duit balik kepada kita. Kalau kita beli ya dari luar, apa yang kita dapat akhirnya, bertahun-tahun kita beli ubat gigi, berus gigi, apa-apa pun kita tidak dapat. Dan lepas kita guna satu jenama, kita dapati lama kelamaan, jenama ini ya macam tidak berapa bantu, kena tukar jenama. Ya, dan kita kena cuba jenama A, B, C. Sama ada kita pun tak pasti ya sama ada jenama A, B, C dapat bantu. Tetapi kalau kita beri diri kita satu peluang untuk cuba ubat gigi Atomy, lepas guna, in fact saya dapati setiap orang selepas mereka sudah cuba ubat gigi Atomy, mereka tidak mau tukar kepada jenama yang lain lagi. Mereka akan terus guna ubat gigi ini. Heidi, boleh kongsi pengalaman kamu tentang berus gigi Atomy dan tentang ubat gigi Atomy kalau dibandingkan dengan Colgate yang kamu dulu guna? Dulu saya ada, sampai sekarang pun memang masih ada masalah gusi. Jadi dulu saya selalu berus gigi guna kadang-kadang Colgate, kadang-kadang Fresh and White, kadang-kadang Dali. Tapi gigi saya selalu rasa ngilu
dan pandai bengkak dan kadang-kadang pandai berdarah. Tapi semenjak saya gunakan toothpaste atau ini, tidak pernah lagi berdarah. Dan saya pun tidak pernah alami keradangan gusi lagi selepas itu. So ya, memang toothpaste atau ini sangat-sangat bagus. Dan juga yang semenjak saya guna toothbrush atau ini pun, mungkin kerana brush gigi yang dulu saya selalu guna, walaupun saya guna itu Systema yang bagus punya, kerana kalau brush gigi yang lain sangat kasar untuk gusi saya. Dan bila saya brush gigi, gusi saya pandai berdarah. Tapi saya guna Systema kerana dia sangat halus, tapi kadang-kadang pandai juga berdarah. Tapi semenjak saya guna brush gigi Atomy, tidak pernah lagi, tidak pernah sudah berdarah selepas itu. Dan yang sangat menarik tentang itu toothpaste adalah bila saya ada satu masa saya kehabisan toothpaste itu me dan saya balik kepada toothpaste itu Colgate itu hari, wah saya boleh rasa bahwa Colgate memang betul-betul ada rasa chemical, ada bahan kimia di dalam, kerana saya boleh rasa macam ada bau besi di dalam mulut saya. Dan saya sudah testing beberapa kali untuk pastikan, ya memang setiap kali saya cuba guna ubat gigi Colgate, saya akan rasa ada rasa bahan kimia di dalam mulut. Jadi memang seperti macam tadi tu dia kata, Colgate mengandungi bahan kimia, memang saya ada rasa begitu. Jadi sebab itu sudah semenjak saya guna toothpaste, mungkin sudah 2 tahun lah terus-terus saya tidak pernah sudah ganti kepada ubat gigi yang lain dan juga brush gigi. Ya, yeah, terima kasih untuk pengalaman kamu. So, bila kamu cuba selepas kamu sudah tukar kepada jenama Atomy, dan bila kamu balik ke ubat gigi Colgate, kamu ada rasa besi. Dan bila kamu tukar balik kepada berus balik dengan ubat gigi Atomy, apa berlaku kepada rasa besi itu? Tiada sudah. Dan disebabkan itu saya terkejut. Dari mana tu rasa besi? Jadi saya cuba lagi. Mungkin selepas itu saya dah cuba beberapa kali, mungkin 4 kali lah. Saya cuba lagi ambil sedikit Colgate dan simpan di dalam mulut dan gagal. Masih boleh rasa itu. Rasa besi atau rasa kimia. Dan selepas itu saya gagal dengan sedikit ubat gigi Atomy, hilang lagi. Dan tiada bau, tiada rasa bahan kimia di dalam mulut. Jadi saya cerita dengan kawan, tapi setiap kali saya cerita kepada kawan tentang itu, saya masih ada rasa keraguan kadang-kadang. Jadi saya cuba lagi, tapi memang sudah banyak kali cuba, jadi saya sudah tidak ada keraguan bahwa kalau kita guna itu toothpaste di luar ada rasa bahan kimia, tapi Atomy memang semula jadi dan langsung tidak ada rasa kimia. Ya, terima kasih. Ya, bukan saja kamu, kalau kita tengok itu pengalaman member-member di seluas dunia, ramai selepas mereka guna ubat gigi dan berus gigi Atomy, mereka boleh rasa perubahan dan mereka boleh nampak perubahan di gusi mereka, di gigi mereka, di mulut mereka. Tetapi sebelum mereka guna semua ini, mereka sudah lama cuba jenama yang berlainan tetapi masih tidak membantu. So sebaik saja mereka sudah cuba jenama Atomy, mereka sangat puas dan mereka terus guna. So ini menunjukkan bahawa bukan saja satu dua orang yang beri testimoni bahawa ubat gigi dan berus gigi Atomy betul-betul bagus, tetapi ini ya sudah dibuktikan. So betul-betul Atomy memberi kita barangan produk yang berkualiti tinggi, tetapi harganya mampu milik oleh semua orang. Okay, I will share video. Can you explain this? Yeah. So ini menunjukkan bahawa mereka cuba ubat gigi ini ya pada itu aluminium foil. Mereka berus itu ubat gigi jenama yang berlainan ke atas aluminium foil.
So lepas mereka berus beberapa ketika, so mereka lap dengan kapas untuk tengok apa kesan ubat gigi itu ada. Dari sini ya, boleh nampak tak? Setiap ubat gigi jenama yang berlainan akan macam kasih itu aluminium foil pudar. That means dia sudah kikis itu aluminium foil. Tetapi kalau kita tengok jenama Atomy langsung tidak kikis itu aluminium foil. So bayangkanlah kalau kita guna jenama yang lain, dia sangat cepat dapat kikis kita punya enamel. Oleh itu tak hairanlah mengapa ramai orang sekarang sangat senang untuk mereka rasa nilu. Dulu hanya orang tua saja yang selalu cakap gigi nilu, tapi sekarang saya pun jumpa ramai orang yang berumur 30-an, 40-an, mereka sudah mula guna Sensodyne kerana gigi mereka nilu. So betul-betul Atomy ubat gigi Atomy dapat membantu dan melindungi gigi kita. And Atomy toothpaste very safe. My mother-in-law have very sensitive skin, but my mother-in-law have a severe inflammation in the body. Unknown reason. Mertua Helen tiba-tiba mempunyai masalah kulit dan bengkak pada kulit di tangan dia. The shape severe with herpes zoster, but dermatology doctor say not herpes zoster, just unknown. Walaupun dia sudah pergi jumpa doktor, tetapi doktor masih pun tak dapat terangkan apakah yang menyebabkan tangan dia bengkak. The doctor give her medicine and ointment. Doktor kasih ubat untuk makan dan juga ubat untuk sapu. My mother-in-law take medicine, apply ointment over 1 month. So mertuanya telah makan ubat doktor dan sapu ubat doktor untuk 1 bulan. But never effect. Tetapi tiada kesan. So my mother-in-law, the last way, just apply Atomy propolis toothpaste on the inflammation. Oleh itu, apabila mertuanya diperkenalkan ubat gigi Atomy, dia pun cuba dan sapu pada kawasan tangannya yang bengkak. But next morning, the inflammation all gone. Pada hari seterusnya, apabila dia bangun, dia dapati keradangannya, bengkaknya sudah reda. But not no redness. No irritate, just very smooth, just gone inflammation. So tiada kesan merah-merah atau tiada kesan gatal-gatal selepas dia guna itu ubat gigi Atomy ke atas kawasan yang bengkak. Bengkak pun sudah hilang, kulitnya nampak macam normal. Would I share my Indonesia members' experience? Have to be very brief because I don't think they will understand the details of it. Or maybe then, I can review. You can. Yeah. So I'll relate it. Is okay. I relate. Yeah. Helen mempunyai seorang member. Sebelum dia kenal Atomy, dia dari latar belakang yang sangat miskin. Dia kerja sebagai seorang pembersih rumah. So bila dia diperkenalkan ubat gigi Atomy dan berus gigi Atomy, dia rasa mula-mulanya dia tak mampu kerana dia cakap ubat gigi dan berus gigi Atomy lebih mahal daripada apa yang dia beli. Mungkin dia beli
itu jenama macam pasar malam punya, yang tiada kualiti punya. Tetapi bila dia disuruh untuk cuba, dia cuba beli ubat gigi yang kecil dan berus gigi atau mi. Selepas dia cuba, dia dapati ia sangat bagus untuknya dan dia mula berkongsi tentang pengalamannya. What was her problem? Was she having any problem with her gums or what? Teeth? Oh, the teeth little bit darkness, dark. Oh, yeah. And sometimes shake and swollen. Aha. Oh, so remember perempuan ini ya, masalahnya ialah giginya nampak hitam-hitam sikit, gusinya bengkak dan juga dia ada gigi yang goyang-goyang. Selepas dia guna ubat gigi dan berus gigi Atomy, walaupun ubat gigi saiz kecil saja, bengkak di gusinya sudah tiada, giginya lama-kelamaan tidak goyang lagi dan ramai orang dapati, kawan-kawannya dapati ya, giginya nampak lagi putih. Disebabkan itu sangat ketara, mereka boleh nampak ada kesan yang bagus pada giginya. So dia mula berkongsi tentang pengalamannya kepada semua orang. Dari situ perlahan-lahan apabila dia berkongsi, dia dapat cari banyak member. Lama kelamaan perlahan-lahan dia dapat cashback. Sekarang dia sudah jadi sales master. So dalam satu bulan pendapatannya RM7,000. Kalau dibandingkan dengan dulu, mungkin apa yang dia dapat pun tak cukup untuk menyara keluarganya. So betul-betul berbaloi lah kalau kita guna ubat gigi dan berus gigi Atomy. Yeah. After all, kita bukan suruh kamu beli sesuatu yang istimewa. I mean sesuatu yang sangat aneh, ya. Yeah. Tetapi setiap orang pun sudah guna berus gigi dan ubat gigi di dalam rumah dia. So sekarang apa kita galakkan orang buat ialah untuk hanya tukar jenama saja. Katakan selama ini kamu guna jenama Dali. So kali ini kalau bila ubat gigi Dali kamu sudah habis, then kita boleh galakkan orang itu, kenapa tak cuba Atomy? Tidak rugi. Boleh cuba sekali, then kamu boleh tahulah, ya. Kalau lepas cuba kamu tidak puas hati, kamu boleh balik kepada jenama kamu yang lama. So tetapi berilah diri sendiri satu peluang untuk cuba ubat gigi dan berus gigi Atomy. So kita boleh buat perkongsian seperti inilah dengan kawan-kawan kita. Okay. Any question? No, okay. Thank you for coming. We can finish now. Okay. Thank you. Okay. See you Sunday, Helen. Bye. Terima kasih Rita, Michelle. Okay. Bye.